Hai semua kawan-kawan, hari ini saya akan tunjuk cara atasi masalah bila Outlook tak boleh terima atau hantar mesej sampai anda muat semula, restart atau reboot komputer, buka start, type services. Kita perlu matikan dua servis penting yang dipanggil. Ini servis yang berkaitan dengan kemas kini. Saya akan cari dan balik sebentar. Begini rupa dua servis tersebut. Saya dah padam sebelum rakam sebab dah selesai masalah ni sendiri. Pilih dua servis ni, Google Update Service dan Elevation Service. Klik kanan, Properties, pilih Disabled. Maksudnya kedua-dua servis tu kena dimatikan dan apply. Lepas tu reboot komputer dan cuba lagi. Cara seterusnya ialah reinstall Outlook pada komputer. Boleh guna add or remove programs, type Outlook. Ini dia Outlook saya. Klik uninstall, lepas tu pergi ke Microsoft Store, cari Outlook dan pasang balik. Selepas itu, masalah sepatutnya dah selesai. Ini tadi selamat tinggal semua.